Pre Lab Experiment 2, Saturated and Unsaturated Hydrocarbon. Eksperimen 2, hydrokarbon tepu dan hydrokarbon tak tepu. Learning outcomes, hasil pembelajaran. First, study the physical and chemical properties of alkene and alkene. Second, distinguish between saturated and unsaturated hydrocarbon. Pertama, pelajar perlu kaji sifat fizikal dan sifat kimia bagi sebatian alkana dan alkina. Kedua, pelajar perlu bezakan antara hydrokarbon tepu dan hydrokarbon tak tepu. Dari segi sifat fizikal, perkara yang dikaji adalah solubility atau pemelarutan. Dari segi sifat kimia pula, tindak balas yang dikaji adalah combustion, pembakaran, bromine test, ujian bromin dan Bayer's test, ujian Bayer. Hydrocarbon. There are two types of hydrocarbon, saturated and unsaturated. Example of saturated hydrocarbon is alkene. Example of unsaturated hydrocarbons are alkene and alkyne. Terdapat dua jenis sebatian hydrocarbon iaitu tepu dan tidak tepu. Contoh hydrocarbon tepu adalah sebatian alkana. Contoh hydrocarbon tak tepu adalah sebatian alkina dan sebatian alkuna. Introduction, Question 1. What is hydrocarbon? Apakah itu hydrocarbon? Hydrocarbon is organic compound that contains only carbon and hydrogen. Hydrocarbon adalah sebatian organik yang mempunyai atom carbon dan hydrogen. Question 2. What is the type of reaction in alkane and alkene? Apakah jenis tindak balas yang wujud bagi sebatian alkana dan sebatian alkina? For alkene, free radical substitution reaction. Untuk sebatian alkana, jenis tindak balas adalah penukar gantian radikal bebas. For alkene, electrophilic addition reaction. Untuk sebatian alkina pula, jenis tindak balas adalah tindak balas penambahan elektrofil. Question 3. Name a test to differentiate between alkene and alkene. Explain the observation. Namakan satu ujian untuk membezakan antara sebatian alkana dan alkina. Terangkan pemerhatian tersebut. The test is bromine test. Observation. Reddish brown color of bromine become colorless for alkene. And reddish brown color of bromine remain unchanged for alkene. Ujian bromin. Dari segi pemerhatian, warna coklat keperangan bromin bertukar menjadi tanpa warna untuk alkina, manakala warna coklat keperangan bromin kekal tidak berubah untuk alkana. Alternative answer. Bayer's test. Observation. Purple color of potassium permanganate turns to colorless for alkene and brown precipitate form. However, the purple color of KMnO4 remains unchanged for alkene. Ujian Bayer. Warna ungu KMnO4 bertukar menjadi tanpa warna untuk alkina dan mendakan berwarna coklat terbentuk. Manakala warna ungu KMnO4 kekal tidak berubah untuk alkana. Procedure. Question 1. Compare the color intensity and soot given off for cyclohexane and cyclohexene. Bandingkan keamatan cahaya dan jelaga yang terhasil bagi cyclohexane dan cyclohexene. For cyclohexane, yellow flame less intense with less soot. Cyclohexene, yellow flame more intense with more soot. Untuk tindak balas pembakaran, pemerhatian yang boleh diperhatikan bagi kedua-dua sebatian adalah seperti berikut. Untuk cyclohexane, nyalaan kuning dan mempunyai kurang jelaga. Manakala untuk cyclohexene, nyalaan kuning dan mempunyai lebih jelaga. Question 2.
Predict the observation when cyclohexane and cyclohexene are added to the distilled water. Jangkakan pemerhatian apabila cyclohexane dan cyclohexene ditambah kepada air suling. There will be formation of two layers of solution because alkane and alkene insoluble in water. Akan terdapat larutan yang terdiri daripada dua lapisan kerana sebatian alkana dan alkina tidak larut dalam air. Question 3. State one precaution that must be taken during the reactions of cycloalkane and cycloalkene with bromine in dichloromethane. Nyatakan satu langkah berjaga yang perlu diambil semasa tindak balas antara cycloalkane dan cycloalkene dengan bromine dalam dichloromethane. The test tube for alkene should be wrapped completely with sugar paper to ensure no light can penetrate the test tube. Tabung uji yang mengandungi alkene perlu dibalut dengan sempurna menggunakan sugar paper bagi memastikan tiada cahaya yang boleh menembusi tabung uji tersebut. Question 4. Predict the observation when alkane and alkene is added to alkaline potassium permanganate. Jangkakan pemerhatian apabila sebatian alkana dan alkina ditambah kepada potasium permanganate yang beralkali. For alkane, purple color of potassium permanganate remain unchanged. For alkene, purple color of potassium permanganate become colorless and brown precipitate form. Untuk sebatian alkana, warna ungu KMnO4 kekal tidak berubah, manakala untuk alkina, warna ungu potasium permanganate bertukar menjadi tanpa warna dan mendakan berwarna coklat terbentuk. Data analysis. Question 1. Deduce the predicted observation of the suit given off from the combustion of cyclohexane and cyclohexene. Soalan 1. Berikan jangkaan pemerhatian untuk jelaga yang terhasil daripada pembakaran cyclohexane dan cyclohexene. Combustion of cyclohexane produce more soot because the percentage of carbon in cyclohexene is higher than cyclohexane. Pembakaran cyclohexene akan menghasilkan lebih banyak jelaga kerana peratusan karbon dalam cyclohexene adalah lebih tinggi berbanding cyclohexane. Question 2. Deduce the predicted observation of the solubility of cyclohexane and cyclohexene in water. Berikan jangkaan pemerhatian bagi keterlarutan cyclohexane dan cyclohexene di dalam air. Both hydrocarbon cannot dissolve in water and form two layers. Kedua-dua hydrocarbon, cyclohexane dan cyclohexene tersebut tidak larut dalam air dan membentuk dua lapisan. Question 3. Write the chemical equation for the reaction of cyclohexane and cyclohexene with A. Bromine in dichloromethane, B. Alkaline potassium permanganate. Soalan 3. Tulis persamaan kimia bagi tindak balas antara cyclohexane dan cyclohexene dengan A. Bromine dalam dichloromethane, B. Potassium permanganate beralkali. A. For reaction with bromine in dichloromethane, only cyclohexene react to produce dihalide compound. Cyclohexane, no observable change. Untuk ujian bromin, hanya cyclohexene yang bertindak balas untuk menghasilkan produk, manakala cyclohexene tiada tindak balas. B. For reaction with alkaline potassium permanganate, only cyclohexene react to produce diol compound. Cyclohexane, no observable change. Bagi ujian Bayer, hanya cyclohexene yang bertindak balas untuk menghasilkan produk, manakala cyclohexene tiada tindak balas yang berlaku. End of slide. Thank you.